kirim tweet. Rob. Tegak, tongkat. Gerak. Siap. Gerak. Lencang kanan. Gerak. Tegak. Gerak. Kepada dewan juri, hormat. Gerak. Tegak. Gerak. Regu Mawar, pangkalan SMP Negeri 2 Cisaga, siap mengikuti lomba. Laksanakan. Siap, laksanakan. Pada sang merah putih, hormat. Gerak. Tegak. Gerak. Hormat, tongkat. Gerak. Tegak, tongkat. Gerak. Depan, tongkat. Gerak. Tegak, tongkat. Gerak. Tangan kiri, tongkat. Gerak. Tegak, tongkat. Gerak. Pundak kiri, tongkat. Gerak. Tegak, tongkat. Gerak. Letakkan tongkat. Mulai. Selesai. Tongkat di tangan. Mulai. Selesai. Siap genap. Siap pulang. Panjang genap. Satu langkah ke depan. Jalan. Depan tongkat. Gerak. Tiga kali putar tongkat. Mulai. Selesai. Banjar genap. Satu langkah ke belakang. Jalan. Hadap kanan. Gerak.
crossing Banjar, dua kali belok kanan. Jalan. Langkah tegak maju. Jalan. Langkah biasa. Jalan. Masing-masing Banjar, dua kali belok kanan. Jalan. Regu Mawar, pangkalan Smpn Negeri 2 Cisaga, telah selesai mengikuti lomba. Balik ke tempat. Siap, balik ke tempat.